Anak saya tak sunat lagi, boleh tak saya bawa masuk dalam sok? Sebab kalau biar dia seorang-seorang di belakang, bahaya takut ambil dia orang. Ha, baik. Dengar baik-baik, masalah sok semayang ini, aturannya bukan wajib, sunat. Jika semua orang ada, maka sunat imam, di belakang imam itu laki-laki dewasa, di belakang laki-laki dewasa kanak-kanak, di belakang kanak-kanak perempuan. Faham lagi? Tapi kanak-kanak di situ bukan maksud yang belum bersunat, maksud jawi. Maksudnya yang belum baligh. Jangan kait dengan berkhitan. Faham lagi? Bab berkhitan tak ada kaitan dalam bab sah. Itu bab lain. Ini masalah baligh atau tidak. Nah, kalau main berkhitan kena duduk kat budak-budak, dah kalau mu'alah masuk haru masuk Islam. Umur 70 baru masuk Islam, marang tak khitan, duduk dengan budak-budak. Itu tengok budak-budak. Naknya lagi dia. Buat apa budak berkhitan lagi? Nah, tak ada kait khitan, baligh atau tidak? Tak baligh belakang. Baligh masuk celah laki-laki dewasa. Tetapi jika budak yang tak baligh mari dulu, duduk dalam sah dah. Orang lelaki lagi dewasa mari kemudian. Yang mari kemudian itu tidak boleh mengeluarkan kanak-kanak ke belakang. Kerana dia sudah datang awal. Okey?